Selamat datang. Awal bismillah. Berbicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua. Yang dihormati Dr. Rozaina Ismail selaku jemputan khas untuk bicara program pada malam ini. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Fazil Arshad, Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar Fakulti Kejuruteraan Awam. Yang berusaha Ainur Zul Syamilatil Huda binti Abdul Halim selaku pengarah program dan Nur Zulaika binti Zainal selaku timbalan pengarah program program Pre-Love Once Won Twice Love. Seterusnya barisan ahli fellow MPP dan sidang hadirin yang dihormati sekalian. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan lebih berkat. Bagi melimpahi majlis, bacaan doa akan dipimpin oleh saudara Tun Akmal bin Hang Tuah dengan segala hormatnya dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala على anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka khallaqul azim, innaka sami'un alim, innaka ghafurur rahim, innaka rabbul arshil azim. Ya Allah, engkau lah yang mempunyai segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan, kepada engkaulah kami kembalikan segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim. Limpahkanlah rahmat dan rahimmu ke atas event Pre-Love Talk 2020 yang diadakan pada malam ini. Berkatilah majlis ini dari awal hingga akhir. Ya jalali wal Ikram, kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celahkan majlis kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu jua kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika almasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sidang hadirin sekalian untuk pengetahuan semua. Program Pre-Loved Once When Twice Loved ini bertujuan untuk memupuk dan membudayakan semangat saling membantu antara seluruh warga fakulti kejuruteraan awam sekaligus membuka peluang kepada mereka untuk menyumbang hikmat bakti kepada orang yang memerlukan bantuan dan sumbangan dari segi barangan pakaian baru atau terpakai. Untuk mengenang jasa dan bakti bagi sesiapa yang menyumbang barangan preloved, maka sijil khas volunteering akan diberikan kepada mereka yang turut serta dalam pengeposan barangan preloved kepada kami untuk memanjangkan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Program ini akan mendedahkan warga fakulti kejuruteraan awam dalam meningkatkan penglibatan kurikulum di luar waktu kelas dan kerja. Program ini juga akan memberikan mereka tentang kepentingan menderma barangan pakaian baru atau yang telah terpakai dan tidak lama digunakan namun masih berada dalam keadaan baik dari segi aspek luaran serta dalaman. Nama program pre Left once point twice left ini telah diolah bertepatan dengan firman Allah Subhanahu Ta'ala yang bermaksud kamu tidak sekali-kali akan dapat mencapai hakikat kebajikan dan kebaktian yang sempurna sebelum kamu dermakan sebahagian daripada apa yang kamu sayangi surah al imran ayat 92 untuk perhatian semua, aktiviti cabutan bertuah akan diadakan semasa program sedang dijalankan. Oleh itu harap semua dapat berikan sepenuh perhatian. Link e-certificate juga turut akan diberikan sebentar lagi manakala link kehadiran cabutan bertuah telah diberikan tadi. Maka ada dua keseluruhan uh, link Google Form yang perlu diisi pada malam ini. Sebutan kita pada malam ini adalah merupakan seorang pensyarah kanan di Fakulti Kejuruteraan Awam, UITM Shah Alam. Anak kelahiran Baling Kedah ini mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Sungai Lakem, Port Desa Negeri Sembilan, kemudian menyambung pendidikan menengah rendah di Sekolah Menengah Siung Baling Kedah dan Sekolah Menengah Kira Johari, Sungai Petani serta pendidikan menengah atas di Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Pada tahun 2006, beliau berjaya menggenggam segolong ijazah sarjana muda dan memperoleh ijazah sarjana kejuruteraan awam pada tahun 2008 di UTM Johor. Seterusnya, beliau menyambung pengajian beliau dalam Doktor Falsafah di UITM pada tahun 2013. Di dalam slide ini, kita boleh lihat aktiviti kemasyarakatan beliau. Beliau pernah menguruskan kutipan dan serahan sumbangan di sekitar perkampungan orang asli Legong, Baling Kedah pada tahun 2020. Beliau juga pernah menjadi pengiring dan projek Harapan Negaraku, Sayangi Malaysia Ku dan PPKS Little Athenium Project di Pusat Perkembangan Kemahiran Kebangsaan Serendah PPKKS pada tahun 2018. Beliau juga pengiring dan penasihat program khidmat masyarakat di rumah anak-anak yatim pada tahun 2013 dan juga salah seorang fasilitator program pembangunan dan pembinaan pelajar LPKP tahun 2000 tahun 2009 sehingga 2019. Tanpa membuang masa, saya menjemput Dr. Raisa Ismail untuk menceritakan sebahagian sedikit kebaikan, kepentingan dan pengalaman beliau sepanjang beliau melibatkan diri dalam aktiviti ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Uh, baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Dengar suara saya? Dengar, dengar. Uh, right. Baik, dengar. Baik, terima kasih. So, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya, uh, kita, uh, Alhamdulillah, okay, Alhamdulillah, Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal musallin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. baik, kita uh, saya saya baca dengar apa nama MC baca uh, disebut dia sebut semua kan ha daripada sekolah rendah semua uh, cuma satu sekolah rendah saya terlepas pandang kat situ uh, sebab bapak saya uh, apa uh, askar kan pencen askar jadi mata kata pergi terlupa satu sekolah uh, jalan sekret uh, sekolah kebangsaan sungai petani itu uh, satu jenis yang lain tu semua betul insyaallah baik Uh, sebenarnya uh, malam ni lebih kepada nak berkongsi okay, nak berkongsi pengalaman apa yang saya dah lalui kod-kod uh, kut -kod boleh dijadikan uh, apa uh, panduan bersama insyaAllah okay. so uh, terima kasih uh, bacakan uh, saya punya apa nama penerangan tadi uh, saya punya background tadi ok so saya nak share sedikit dekat sini saya punya uh, uh, slide Okay, boleh nampak ke semua boleh? Alhamdulillah. Alright. So basically uh, untuk untuk uh, isu uh, untuk saya punya uh, sesi uh, malam ni, um, saya ada lima poin yang saya nak, yang, nak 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 share dekat sini. Yang first uh, lebih kepada niat. Betul tak? Apa-apa kita nak buat kita kena betulkan niat balik kan? First saya sentuh pasal niat. Lepas tu yang kedua uh, pencetus aktiviti saya ni dan modal. Ha, perlu modal yang banyak ke untuk buat kerja-kerja macam ni kan? Alright. Yang ketiga perlaksanaan aktiviti. Keempat cabaran dan persepsi persekitaran, yang ini penting Yang ni mental kena kuat. Okay. Lepas tu yang kelima uh, program Pre-love yang mana uh, tujuan asal kita buat program ni. Nanti saya akan ceritakan sedikit sahaja. Yang lain nanti uh, kita punya student akan uh, terangkan dia punya SOP macam mana insyaAllah. Okay. So basically uh, saya pergi yang apa Uh, yang pertama sebelum saya pergi yang pertama ni okey saya nak uh, kat sini kita ada saya, saya stop sharing okey dah stop sharing okey uh, kita ada seratus Alhamdulillah seratus tiga puluh dua orang malam ni eh seratus tiga puluh dua orang memang di luar jangkaan kami insya Allah okay, Allah okey so uh, saya nak um, sebelum kita go further lah into this uh, Pre love saya nak tahu background 131 orang ni okay you all faham tak tahu tak apa itu pre love? okay apa itu prelove sebab kita kena tahu is, is, uh, dia punya tajuk dulu baru boleh kita memahami dia punya baru ada field, betul tak so dekat sini saya ada uh, uh, saya ada assistant saya minta Azizi Azizi eh tolong uh, share dalam uh, apa nama dalam meeting chat okay link untuk you sertai uh, saya punya um aktiviti ni okey kita start dulu kita tak nak boring sangat malam ni kan okey siapa nak join boleh join okey so saya share dekat sini um okey nampak tak okey what is prelove okey kalau siapa yang nak ada ada phone boleh terus uh, scan barcode uh, apa QR code kat situ okey ataupun uh, link dia tu ada saya ada disertakan dekat dalam uh, apa nama um, dekat dalam chat tu. Ada tak? Belum ada lagi. Belum ada lagi. Sekejap ya. Saya suruh. Okay. So nampak tak kat tepi tu? Ada menti.com. Mungkin siapa yang nak join boleh boleh, boleh join sekarang. Saya akan uh, kita akan tengok sama-sama. Okay. Um, Apa itu period love? Okay, dah ready ke semua? Dah. Sudah. Eh? Okay, so saya dah start sekarang. Siapa yang... Um, boleh boleh buat jawapan? Ha, nampak tak ni? Okay, apa itu pre-love? Boleh masukkan kod tu. Belum ada, ada siapa, siapa yang respon ke? Why is pre-love? Apa dia pre-love? Satu perkataan mungkin, dua perkataan mungkin. Ah, nampak. Nampak tak skrin saya? Nampak. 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 Nampak use barang terpakai. Barang terpakai previously reuse was love share still good barang pakai masih lagi cantik ha previously owned masyaallah okey alright terima kasih atas penyertaan semua so nampak kat sini semua majoriti kata barang terpakai okey telah digunakan alhamdulillah okey okey oh, banyak lagi ramai lagi yang respon ni barang terpakai terpakai dijual masih lagi cantik perkara tersayang <laughs> alright okey So itu saja saya nak uh, share. Okay. Terima kasih atas respon semua. Nampak macam background uh, semua majoriti tahu kan. Okay. So basically uh, uh, apa beza pre-love dengan bundle? Ha, kena faham juga bundle ni datang dari dia datang dari dalam bentuk bundle kan satu uh, satu kelompok yang besar yang datang daripada overseas biasanya kan dalam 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 guni-guni tu kan. Okay. Itu bundle. Okay. Pre-love ni basically benda yang kita ada yang pernah kita sayang. Uh, kan dia dia sebenarnya kalau ada ada tak uh, sebab saya pernah tanya orang dia kata uh, ex ex girlfriend saya ex boyfriend saya pun barang pre love juga doktor sebab yalah pernah sayang dulu kan ha dia cakap macam tu saya pun uh, betul juga kan okey tak apalah ex girlfriend ex boyfriend itu dia pasal lah kan so nak bagi tahu kata pre love ni barang yang kita pernah sayang dan mungkin sayang sampai hari ni betul tak okey so Uh, settle yang itu. Okey uh, saya sediakan uh, ni sikit takut terlepas pandang isu yang saya nak hi highlight. Okey saya pergi yang pertama tadi saya ada lima kan highlight yang pertama uh, niat. Okey niat uh, orang kata bila nak sedekah nak buat pahala ni kan orang kata um, surutlah -surut tak payah bagi tu orang lah kan betul. Tapi uh, basically mula-mula uh, memang macam tu tapi uh, kita nak masuk syurga kan. So nak masuk syurga seorang-seorang ke? Tak kan? Kita nak kawan-kawan masuk syurga juga kita nak kita nak apa uh, a saudara-saudara kita kawan-kawan kita semua masuk syurga kan jadi a uh, ada benda yang kita boleh suruh ada benda yang kita rasa-rasa rasa kita perlu a uh, tunjuk kan bukan tunjuk untuk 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 nak apa nak nakkan pujian ke tak mungkin okay, tak apa niat tu Allah yang nilai don't worry okey so basically a um, uh, tak apa orang cakap nampak baik aku ni a uh, buat ni macam baik je kan oh, tak apa nampak je baik kan kita tak tahu sebenarnya kebaikan yang orang nampak tu sebenarnya sebab apa bukan sebab kita baik Betul tak? Sebab uh, sebab Allah tutup aib kita. Uh, sebab tu orang nampak kita baik, kita macam bagus kan? Alhamdulillah. Allah tu Allah tutup. Kalau Allah buka aib kita, nak uzbillah kan? Masya Allah. Tak tahulah kan macam mana tanggapan orang pada kita. Orang itu niat. Jadi saya nak, saya, saya nak petik satu surah. Uh, surah Al-Baqarah ayat 274. baca ya, eh, sebab takut tersalah baca. Okey. Uh, surah Al-Baqarah ayat 274. Okey. Uh, orang-orang yang menginfakkan hartanya di waktu malam dan uh, siang secara sembunyi dengan eh, secara sembunyi dan terang-terangan. Okey, orang yang menginfakkan hartanya di waktu malam dan siang secara sembunyi dan terang-terangan, maka mereka mendapat pahala dari Tuhannya. Maka tidak ada kekuatan atas mereka dan tidak ada pula berduka cita bagi mereka. Nampak ni ayat Al-Quran eh, surah Al-Baqarah ayat 274. So kita nak buat baik, nak menginfakkan ni boleh. Sembunyi boleh terang-terang. Boleh siang, boleh malam. Settle eh. Itu niat. Satu lagi. Uh, dari Ibnu uh, Umar. Okey. Nabi pernah bersabda. Okey. Nabi SAW pernah bersabda. Uh, manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah yang paling memberi manfaat bagi manusia. Okey. Manusia yang paling dicintai Allah Uh, adalah yang paling memberi manfaat bagi manusia. Okay. Ada adapun amalan yang paling dicintai Allah adalah membuat muslim lain bahagia, apalagi meringankan kesusahan orang, membayar hutang orang, menghilangkan rasa lapar orang kan. Jadi seandainya aku berjalan dalam bersama saudaraku untuk memenuhi sesuatu keperluan, maka hal itu lebih baik aku cintai daripada daripada itikaf sebulan di masjid. Masya-Allah, nampak kebaikan tu dia punya pahala tu lebih baik daripada itikaf sebulan di masjid. Bukan nak kata itikaf tak bagus. Maksudnya kalau boleh itikaf, itikaf lah kan. Tapi kalau kita yang yang sibuk manjang ni kan. Ha, so kalau dia boleh buat orang bahagia, ringan, kasih susah orang, bayar hutang orang, hilangkan rasa lapar orang pun dapat pahala macam tu. Masya Allah. Okay. Tu. Uh, okay. So itu niat. So betul kan kita, niat kita betul-betul eh. Sebab ingat eh kita bangun pagi sebenarnya. Uh, ada hadis, Okey tiada, ini daripada Abu Hurairah. Tiada satu hari pun yang dilalui oleh hamba Allah melainkan akan ada dua malaikat turun dan berdoa. Tiap-tiap hari eh malaikat dua malaikat ini turun berdoa, ya Allah berikanlah mereka berikanlah kepada pemberi sedekah. Manakala malaikat seorang lagi ada dua malaikat eh dua malaikat turun. Satu malaikat tu doakan ya Allah berikanlah kepada pemberi sedekah ini ganti sedekahnya. Satu lagi malaikat ya Allah berikanlah kepada orang yang menahan sedekah dan kedekut kemusnahan masya Allah. So dua malaikat ni mendoakan seorang yang mendoakan kebaikan satu mendoakan, mendoakan kemusnahan masya Allah. So takut kan? Ha, so ini untuk ingat sama sama. Alhamdulillah. Sita. Okay yang kedua uh, top, uh, pencetus dan modal. Okay pencetus dan modal. Uh, bila buat sesuatu ni kita ada pencetus betul tak benda yang trigger kita punya kita punya perasaan, kita punya uh, perbuatan okey kalau macam saya pula saya share dekat sini lah ya, pengalaman saya uh, demi Allah saya cakap saya punya aktiviti-aktiviti ni kebanyakannya saya buat selepas arwah mak saya meninggal okey aku ah, tiba-tiba rasa sebab pula okey arwah mak saya meninggal 2009 ha tiba-tiba sedih pula okey okey alright so uh, hilangnya seorang ibu ni bagi saya sebenarnya kita macam apa macam hilang satu uh, doa tau sebab kita tahu kan doa ibu ni makbul kan jadi bila dah tak ada mak ni saya macam Ya Allah macam ni doa aku akan datang sebab sebelum tu saya rasa macam kejayaan yang saya yang saya lalui kan daripada sekolah rendah, sekolah menengah, dah masuk matrikulasi, masuk universiti semua kan buat degree master. Uh, memang saya rasa berkat doa arwah mak saya kan. Jadi bila tak ada tu saya rasa, rasa, macam, rasa macam lost walaupun ialah kita mengharap reda Allah, rahmat Allah kan tapi mak tu satu Untunglah siapa-siapa yang masih ada mak. Okey buatlah mak gembira supaya hidup bahagia dan berjaya insyaAllah. Jadi bila saya loss, uh, kehilangan mak saya ni pada 2009 boleh tak semua sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah mak saya. Saya tak boleh nak bercakap pula. Okey boleh tak sedekahkan Al-Fatihah Alors... sekejap. Okey Al-Fatihah. InsyaAllah boleh. Fatiha. Okey, tenang sikit. <laughs> Alright. So saya rasa putus uh, tak tak putus asa tapi orang kata macam aku kena cari something ni untuk aku buat. Jadi saya fikir saya dapat kita dengar-dengar kan sedekah ni boleh panjangkan um, boleh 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 apa? Boleh membantu kita kan. Uh, so saya pegang pada sedekah aje. Okay itu so satu. Itu trigger point lah saya. Lepas tu yang kedua, uh, saya saya Banyakkan aktiviti sedekah ni sebab apa tak? Sebab saya pernah dengar satu kisah yang nanti uh, saya share kisah dia uh, Kisah ni, uh, sedekah ni boleh memanjangkan uh, umur kita, masya Allah. Jadi saya rasa macam saya ni dah lah, uh, uh, apa dah ada anak, ramai anak-anak kecil-kecil kan Ya Allah Aku nak anak aku ni membesar dengan baik, aku nak dia membesar depan mata aku ni kan memanglah ajal maut di tangan Tuhan kan tapi kita Nak anak-anak membesar depan kita, jadi nak panjang umur umur aku besar, bila anak-anak besar dulu baru baru tarik nyawa aku tak apalah macam tu kan. Dia, dia jadi masalah macam tu. Jadi bila saya terbaca kisah ni, saya share kat sini kisahnya eh. Okey, uh, saya saya baca sebab saya takut uh, tersalah baca, okey. Uh, kisah ni, uh, kisah malaikat maut mendatangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Cerita ni saya dengar sendiri daripada Ustaz uh, Uda Kasim. Okay, masya-Allah ustaz sangat baik, sangat sangat uh, knowledge sharing. Dia sangat suka kongsi ilmu dia. Okey. Kalau berpeluang dengar Ustaz Uda punya talk, please dengar. Okey. So Ustaz Uda cerita kat kami dulu masa dalam satu majlis ilmu. Suatu hari malaikat maut ni dia mendatangi Nabi Ibrahim. Okey lalu bertanya uh, Nabi Ibrahim, siapa anak muda yang mendatangi kamu tadi? Kan? Malaikat tu Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Ibrahim jawab, itu tadi sahabat aku sekaligus murid aku. Jumpa aku tadi tu, uh, murid aku dan sebenarnya dia adalah sahabat aku. Jadi tak apalah, uh, keadaan pun berlalu pergi. Okey. Lepas tu Eh belum lagi. Uh, dia tanya, uh, malaikat tanya, apa ada apa dia datang menemui kamu? Kan, kenapa budak tu datang? Kawan dia datang. Jadi Nabi Ibrahim cakap dia ingin menyampaikan uh, memberitahu dia nak menikah. Uh, esok pagi nak menikah. Jadi dia jemputlah sahabat dia kan Nabi Ibrahim AS. So tak apalah. Lepas tu uh, malaikat pun bercakap. Malaikat kata, wahai Ibrahim sayang sekali umur anak itu tidak akan sampai esok pagi. Ni malaikat cakap dekat Nabi Ibrahim AS. Sayang sekali umur dia tak sampai esok pagi. Maksudnya dia akan meninggal lah sebelum esok pagi kan. Jadi Nabi Nabi Ibrahim ni dengar, dengar macam tu uh, malaikat pun dah, dah dah berlalu pergi malaikat maut tadi dah berlalu pergi jadi uh, nabi ibrahim ni dia macam sampai sampai tergerak hati untuk bagi tahu dekat anak muda ni supaya cepat-cepatlah kahwin kan sebab esok aku nak mati dah ni sebelum esok nak mati dah macam tu kan tapi nabi alaihi salam Uh, memilih uh, kematian itu adalah rahsia Allah. Jadi dia tak bagi tahu dekat anak muda tadi tu. Okay, what happened is esok paginya bila Nabi Ibrahim uh, ternampak ternampak anak muda semalam tu masih ada, masih hidup. Dia terkejut lah. Eh takkan malaikat tipu aku. Macam tu kan. Dia terkejut. Jadi cik masih cerita kat anak-anak pula. <laughs> Sorry okay excited cerita kan okay so bila Nabi Ibrahim nampak Allah ni yang Nabi yang yang malaikat kata sepatutnya dia mati tu jadi uh, uh, hari berganti hari minggu berganti minggu bulan berganti bulan tahun berganti tahun eh Nabi alaihi salam masih melihat anak muda ni hidup dengan aman dan bahagia dan sihat walafiat. Masya-Allah. Sehingga umur dia 70 tahun. Kat sini yang saya baca eh. 70 tahun umur daripada dia tadi kata nak meninggal tu. Okey. Jadi Nabi Nabi Ibrahim pun bertanya kepada malaikat maut. Masya-Allah. Kenapa? Kenapa kenapa berbohong hari tu? Kata budak ni akan mati tapi kenapa tak mati sampai sekarang hidup? Jadi malaikat berkata ternyata ah ternyata ah malaikat mau kata dirinya memang sepatutnya dia sepatutnya mencabut nyawa anak muda tersebut tetapi Allah menahan okey Allah menahan dan kenapa Allah menahan tanganku untuk tidak mencabut nyawa anak muda itu dahulu sebab ketahuilah bahawa nabi uh, ketahuilah bahawa di malam menjelang pernikahan lepas dia jumpa dengan uh, dengan nabi nabi apa nama nabi tadi mungkin okay, nabi setelah saya sebut nabi Ibrahim Selepas dia jumpa Nabi Ibrahim tu dia balik ke kan, uruskan majlis nikah dia kan. Malam tu dia buat apa? Nah, suspend name. Okey, Anak muda tersebut telah menyedekahkan tujuh dirham untuk anak-anak yatim. Tujuh dirham dia serkah malam tu sebelum dia kahwin esok tu. Lalu anak-anak yatim tu mendoakan dia. Okey, Allah menggantikan setiap dirham sepuluh, uh, setiap dirham tu sepuluh tahun Masya Allah jadi tujuh ah, uh, matematik kelas matematik tujuh kali sepuluh berapa <laughs> tujuh puluh kan so setiap dirham tujuh puluh sepuluh tahun jadi tujuh puluh tahun Allah panjangkan dan inilah yang membuatkan Allah memutuskan untuk memanjangkan mem mem umur anak murid tersebut Masya Allah dan dan uh, kematian itu memang di tangan Allah betul tak justru memajukan dan memundurkan ke kematian itu juga adalah hak Allah kan okay, sebab tu kita doa betul tak alright so jom bersedekah okay, itu untuk uh, topik yang kedua. Okey, settle. Itu pencetus eh. So pergi kepada modal pula. Masya Allah modal. Okey, modal yang saya perlukan untuk aktiviti saya. Okey, lima eh. Saya letak kat sini lima. First, semangat. Semangat kena ada. Kan? Kita nak makan kena semangat. Juga kan tak, tak semangat cuma makan tak semangat macam kan? mana. Suap pun lebih kurang. Siap-siap suap macam tak? Okey. So nak kena ada semangat. Itu satu. Okey, kedua kesihatan yang baik. Masya-Allah, kena ada tenaga, ada kudrat tu, barulah kita boleh tolong orang. Kan kita kita pun tak boleh tolong diri sendiri nak tolong orang macam mana, kan? Okey. So yang ketiga, kena tahu kumpulan sasaran. Kita ada target, okey. Sebab apa? Kalau semangat, semangat dah ada dah ni. Okey, dah kuat dah orang kata pergi gym hari-hari dah sihat dah ni. Tapi tak tahu nak buat apa kan. Macam aku nak sedekah macam mana ni eh. A, a, dengan tenaga yang aku ada, kesihatan yang aku ada ni, semangat yang aku ada ni aku nak, nak tuju kat siapa ni, nak, nak tolong siapa. Nampak tak? Jadi kita kena ada target. Okay. So target saya uh, ikut kepada musim-musim uh, musim -musim, lah. nanti saya cerita uh, macam mana saya saya classify saya punya uh, target saya. Okay and then keempat kendera kenderaan. Ini kalau you niat nak, nak pergi menghantar kan kena ada kenderaan lah kan uh, memudahkan urusan insyaAllah. Saya letak yang last. Yang kelima keuangan. Saya yang last ni eh? kelima kewangan. Sebab apa bagi saya duit ni yang terakhir lah kalau you ada duit Alhamdulillah itu bonus untuk you. Tapi kalau you tak ada duit banyak lagi benda-benda lain you boleh buat nanti saya share. Alright? Saya lima modal eh. Buat apa dah? Okay. So uh, sebelum kita pergi ke uh, sekejap eh. Um, semua dah isi ke apa nama sebab saya nak pergi ke topik uh, keperlaksanaan aktiviti. Sebelum tu saya nak Uh, nak tengok Uh, nak buat cabutan bertuah boleh tak. Okey cabutan bertuah semua orang dah isi ke cabutan bertuah tadi tu? Uh, ada tapi tu ada Google form cabutan bertuah sebab kita saya akan uh, tengok kita akan tengok nama siapa yang naik kat sini. Okey. So sebelum saya sambung ke poin yang seterusnya. Uh, kita santai-santai je malam ni. Okey. Uh, kita uh, saya hadiah ni sebenarnya saya sendiri yang akan uh, akan tekan nanti. Okey kita tengok siapa yang bertuah. Uh, Dan insya Allah kita ada enam cabutan bertuah. Okey enam cabutan bertuah um, bersedia. Daisy, Daisy. Alhamdulillah semua Daisy dah. Semangat. Okay. So Daisy eh. Okay. Izinkan saya sekejap untuk run dia punya uh, cabutan bertuah. Okay. Sementara tu bolehlah siapa nak pergi toilet saat ke nak pergi minum. Saat je. Seminit je. Okay. Okay. Um, Azizi boleh tolong saya Okay, update kan eh senarai yang diorang dah Sembilan setengah uh, dia kan, so kita target sebenarnya Sembilan setengah kita tutup kita punya uh, borang uh, Google Form tu uh, Sebab kita akan ambil nama yang latest saja. Okay, belum ready lagi nampaknya nama, tak apa Saya teruskan dulu, <laughs> okay Sementara kita tunggu sahabat-sahabat uh, saya Ha, bismillah semoga murah rezeki saya malam ni. Alhamdulillah semua orang nak cabutan bertuah. Betul tak? Okey insyaAllah insya Allah Hadiah tu akan sampai terus ke pintu anda. Cik. pintu rumah anda. Cik. sebab saya uh, kita akan post benda tu insyaAllah. Okey. So topik yang ketiga kita sambung eh. Sebelum sebab saya belum dapat list nama tu lagi. Okey. So uh, yang ketiga pelak sudah settle tadi kan. Uh, macam mana pencetusnya, macam mana niatnya. Okey now perlaksanaan aktiviti. Okey perlaksanaan aktiviti. Sebenarnya so, basically saya Uh, saya target dari segi kekerapan saya tengok musim macam musim Ramadan kan ataupun musim berkala contohnya setiap hari Jumaat ke kan setiap Jumaat kita target sebab kita tahu Jumaat ni berkat kan. So setiap Jumaat kita target uh, nak buat macam ni lah uh, nak bagi macam tu lah. Dah, dah ada satu allocation time dan juga uh, masa ataupun usaha untuk aku, tu. setiap Jumaat. Lepas tu dah uh, macam musim kan macam musim covid sekarang ni kan ramai yang perlukan bantuan. Jadi kita ambil peluang. Kita ambil peluang tempat-tempat yang macam ni tak apa. Jangan ambil peluang tempat-tempat yang tak sepatutnya kan. Okey. Uh, kita fokus yang dekat-dekat dulu Okay. Yang dekat dekat dulu mulakan dengan saudara terdekat. Sebab kadang kita ni macam bila raya ke apa kan jumpa saudara macam tengok kau tengok saudara tu sipi-sipi je kan jeling-jeling je kan. Dia ni dah lati baju macam tak buka je sama je baju dia tahun lepas lah kan. Uh, daripada you jeling-jeling tu baik je bagi selai dua kat dia baju cik cantik kan. Ha, so so kita mulakan yang dekat-dekat dulu. Adik-beradik terdekat sebab Okay, saya nak baca satu ni. Eh. Anas berkata, okay, Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang ingin rezekinya dan dilewatkan ajalnya nampak sekali ya. lagi. Okey, dilewatkan ajalnya hendaklah di meratkan ikatan kekeluargaan. Masya-Allah. Nampak tak? Kita fokus dekat dekat dulu. Hello madam, saya saya dah, dah dah apa? Dah dah, dah, dah sedekah banyaklah dekat yang Syria, Palestin tu, luar negara tu. Tak apa. You ada banyak sedekah banyak. Alhamdulillah. Itu untuk you juga kan. Okey, yang luar negara tu kan kita banyak nampak dekat TV TV semua kan dan sedang kan sini kan okey itu itu bahagian masing-masing mungkin itu kita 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 kita, kita fokuskan kepada orang-orang yang lebih layak uruskan kan ha, biar biar orang-orang yang layak yang boleh pergi ke luar negara Palestin semua tu kan kita masing-masing mainkan peranan masing-masing insyaallah tidak ada uh, tidak ada hak yang akan tertangguh ha, uh, kan okey so cadangan saya cadangkan okey kat sini saya bagi beberapa cadangan uh, macam yang saya pernah buat juga lah antaranya dan kawan-kawan saya buat alhamdulillah uh, kemudahan banyak betul tak dekat Shopee ada Lazada ada jadi kalau kalau tak ada kalau tak ada apa barang-barang pre-love kan maksudnya barang dia tu love forever dia tak ada pre-pre peri dah ha, uh, dia sayang benda tu daripada ada sampai benda tu tak ada nanti kan okay. kalau tak ada tak apa ada duit sikit beli ha, uh, kalau kalau nak, nak nak minta support daripada parents kan nak minta lah nak, nak, rasa nak sedekah Betah lagi tapi tak ada duit contoh kan. Ha. So pilihlah order dekat Lazada ke kat Shopee ke apa, ha. post kat siapa-siapa yang you rasa memerlukan bantuan contoh kan. Macam macam I pun beli pampers pun uh, online pampers anak-anak kan. Jadi uh, boleh je nak nanti kita akan share ada tiga tempat. InsyaAllah so ada di antaranya yang memerlukan diapers, yang memerlukan susu, yang memerlukan pakaian baby macam tu kan. Jadi you boleh je order kan. You rasa macam I suka lah satu baju baby ni. Ni, ni student ni, student saya pernah tau. Masa, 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 belajar dulu. Masa belajar, belajar, belajar dulu saya pernah uh, cantiknya baju baby ni belilah. Beli, memang saya beli. Belilah baju baby tu. saya simpan, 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 simpan sampai tengah belajar kan. Entah mana-mana pergi. Bila dah ada anak, baju dah ke mana kan. Jadi why not you beli, you suka benda tu. You beli. Uh, you, you, you post dekat alamat yang kita akan share nanti. Kan? Nampak tak benda tu? Buat orang bah bahagia. Okay. Diapers, alat tulis, boleh beli online buku-buku. Macam food panda, grab food kan? You tahu, you tahu